Ah, oke. Okay. Saya nak tanya, awak nampak sekarang, nampak yang ni kan, change of counting date eh? Nampak tak? Amira? Nampak tak slide dia? Nampak, nampak. Okay, good eh. Alright. So, change of accounting date. Awak nak berubah tarikh perakaunan ni, kalau where there is failure to make account for 12 month. Accounting date ni kalau awak ingat dulu, accounting date ialah untuk 12 bulan tau. Setahun lah, setahun. 1 year. Okay. Due to a change of accounting date, the director general may direct the director general ni maksudnya orang income tax ah, income tax pegawai lah, LHDN may direct the basis period in which there is a direct mengarahkan eh, in which there is a failure to make account for the normal 12 months and the following year. Okay. Maksudnya biasanya 12 bulan, tapi awak tak boleh buat sampai 12, mungkin terlebih ke eh? Terlebih daripada 12 bulan ataupun terkurang. The accounting period made up the by period made up by the taxpayer in the failure year, awak highlightkan ni failure year, would generally be accepted by DGIR eh? Director General in the revenue. DGIR ialah apa? Director General, ketua pengarah eh, inland revenue, inland pula land, inland. Oh, sebut inland biasanya. So, tak tahulah inland ke inland. Saya semak sekejap boleh. Saya semak dekat Google Speak ni. Salah. Inland eh, bukan inland eh. Inland, and daripada kata land kan. Inland revenue. There is no missing year of. Awak boleh
Tetapi dia tak ada missing year of assessment. Tak ada yang tertinggal lah. Tak ada tahun yang tertinggal. No missing year of assessment. They should not be two or more account. Tidak boleh dua atau lebih account close in the same year of assignment assessment. Macam ni contohnya 2021. Dia tak boleh dua kali dalam satu tahun yang sama. Tak boleh dua kali atau tiga kali buat account dia. Dia sekali je lah untuk 12 bulan. Dia tak nak sampai dua kali setengah tahun tak boleh. Dia setahun ni. Ini syarat dia. When new accounts are prepared for more than 12 months. Maksudnya awak sediakan account ni untuk lebih daripada setahun. When new accounts are prepared for more than 12 months. Yang ni nota ni rasanya saya dah beri kan. Okay. New accounts ending in the following year, the accounting period would then be the basis period for the year assessment in the failure year. Maksudnya new accounts ni, account yang baru ni tutupnya, ending dia pada following year, next year lah ataupun tahun berikutnya. Awak mula contohnya bulan Mac, contohnya 1 hari bulan 3 2021. So awak kena buat akhir kepada apa? Yang minggu lepas tu saya baru ni saya ajar bulan 2 kan, 2022. Dia akan tutup pada next year, okay? The accounting period would then be the basis period for the year assessment in the failure year. Okay, kita tengok contoh dia. Ni contoh dia. Okay. Aizah Wahab Sdn Bhd normally close its account on 31st July. 31st July ni, 31 Julai ni. Okey. Jadi kita contohnya kalau 1 Julai ni lah 1 bulan 7. 2000 contohnya sekarang ni tahun 2021 kan. So akan berakhir pada 1 bulan 8, okey. Dia tutup 31 bulan 7. 2022 gitu. 1 bulan 8, bulan 8 tahun ni kalau awak baru buka niaga, baru nak mula berniaga. Dan kalau kira setahun, tahun depan lah baru tutup. Ini dianggap sebagai tahun 2022, okey. 2022. Macam inilah 2013. So kita tutup account pada 2013. Jadi ia dianggap sebagai year of assessment 2013. Okay. Walaupun awak tengok sini ada bulan 2012, tahun 2012. So yang ini dianggap sebagai tahun taksiran. Tahun taksiran 2013. Jadi dia, kita melihat kepada bajet yang terkini lah 2013. 12 months.
Tetapi ia berlaku pada tahun berikutnya apabila lebih daripada 12 bulan. Ha, yang ini kalau ikut syarat boleh dibenarkan daripada berapa? More than 12 months. Ha, ni. Maksudnya tak boleh buat 12 bulan tetapi dia buat terlebih 12 bulan. So terlebih daripada apa? 12 bulan. Jadi untuk 2000 yang ini failure je. Kenapa dinamakan failure je? Ha, walaupun saya belum jawab, saya nak tanya kalau anda boleh ada, saya dah hajar tadi sekejap ni. Okey. Nazrin, kenapa di 1.8.2013 dianggap sebagai failure year? Nazrin ke Amira ke? Ni Amira. Faisal ke? Kenapa dia anggap sebagai failure ya? Boleh masuk dalam chat pun boleh, ya? Okey. Disebabkan apa? Ni. Dia gagal. Macam awak peniaga gagal untuk menyediakan 12 bulan. Dia sediakan 15 bulan. Okey. Cuba jawablah. Tentang awak tak dengar apa yang saya cakap. Cepat. Amira. Ya, saya. So kenapa dinamakan failure ya? Pada tahun ni, tempoh ni. Sebab ia gagal menyediakan untuk tempoh apa? Apakah untuk selama untuk 12 bulan. Dia terlebih 12 tahun ni. Sepatutnya 31.7 dibuat tapi dia buat keputusan nak buat sehingga bulan 10 ya. Terlebih sepatutnya bulan 7 sini. 2014. Terlebih. Dan tetapi syarat dia lepas tu ni company tu buatlah ya. Dia terus pula tutup pada 2010. Okey, yang ini senang. Jadi dia tak ada kat sini, yang assessment tak ada mana. Cuma pihak income tax akan apa? Akan bagus, Mak Faisal, okey. Okey, bagus eh, Faisal. Awak jawab lebih daripada 12 bulan. Okey, bagus. Cuma kat sini, pihak income tax akan menurut sahaja. Sebab dia tak nak menyusahkan mungkin peniaga ni ada sebab tertentu nak lebih daripada 12 bulan. So, dia menurut sahaja dan peniaga tu perlu mematuhi syarat lah. Sekali sahaja diterima. Untuk 15 bulan tetapi yang ini pihak income tax akan membuat keputusan yang ini dia anggap sebagai year assessment 2014. Yang ini 2015 kan tersusun tu 2013, 2014, 2015 tetapi tempoh ni lebih 15 bulan tapi jadi senanglah year of assessment maksudnya taksiran tahun tak siap. Maksudnya kalau sekarang ni saya nak tanya ni senang sangat . Bukan senang lah. Maksudnya tahun ni kalau isi borang. Faisal. Kalau awak isi borang cukai pada tahun ni. Okay. Kalau awak isi borang pada
cukai pada tahun ni, ia merujuk kepada tahun taksiran bila. Contohnya sekarang ni kan. Contoh sekarang ni pada bila tarikh hari ni? 6 hari bulan. 6 hari bulan 1. Sini eh. Awak sekarang berada kat sini tau. Sini 1 hari bulan 1, 2000. Ataupun 31 hari bulan 12. 2000 berapa? 2020 yang ni 2021. Okay. Okay. Sekarang ni awak pada tarikh 6/1. Awak nak isi borang sekarang ni. Isi borang tau. Isi borang cukai. Sebenarnya awak mengisi borang pada tahun taksiran bila? Year of assessment 2020. Iaitu apa? 1/1/2020 hingga 31/12. So awak sekarang berada di 2021. Awak sebenarnya mengira cukai untuk tahun taksiran eh. Tahun taksiran berapa? 2000 apa? Tahun lepas lah eh? 2000, walaupun lama tahun lepas tapi dia hampir sangat lah dengan kita. 2020. Okay eh? Boleh? Maksudnya boleh eh? Tahun taksiran maksudnya cukai itu berdasarkan operasi perniagaan pada tahun berapa untuk setempoh setahun ya. Yang ini wujudnya kegagalan ni lah. Boleh eh? Bagus. Kalau awak tak boleh jawab menggunakan mikrofon, sila guna apa? Chat. Saya boleh nampak tau. Sebab saya ada dua skrin. Satu skrin dekat laptop, satu skrin dekat TV. So boleh nampak. InsyaAllah saya cubalah yang terbaik. The failure year is 2014. Ini namanya failure year lah. Maksud failure year ni bukan maksudnya tahun tu tahun yang apa membawa apa kegagalan ke, bukan. Tahun tu tahun yang menyusahkan, bukan eh. Failure ni awak biasa tengok, alah yang ni failure person, bukan eh. Failure ya maksudnya dia tidak dapat menyediakan untuk tarikh 12 bulan ataupun untuk setahun. Okay. The failure year is 2014. The DGIR will determine the basis period for the years of assessment 2014 and 2015. Although the accounting period for the failure year is more than 12 months, awak highlightkan sini. So kalau boleh, apa yang awak nak minta semua, yang saya nak, awak minta nota ke, awak minta dalam masa kelas lah. So, saya ada juga kat WhatsApp apa, ataupun dalam Google Classroom ni, saya boleh terus masukkan ni ya. The period would be accepted as the basis period for the year of assessment 2014. Maksudnya kalau dia ni lebih daripada 12 bulan, tetapi pada tahun 2014, kalau tengok sini, dia masih ada komponen 2014 ini eh. Awak highlightkan. Sebab tu kena ada jugalah sikit berada pada tahun yang tersebut. Okey. Walaupun ia berada lebih daripada 15 bulan. So, ni cantiklah ni. Ni dah agak ancan cantik. Eh? 15 bulan. Okey, good.
New accounting ending in the third year. Ha, yang ini kes kedua ya. Awak awak tulis itu. Ini adalah awak tulis sikitlah dekat awak punya nota, boleh. Ada awak belajar ialah awak kena tulis. Tulis itu ataupun yang awak tulis itu adalah sebab saya pun tulis ni. Awak nampak kan? Bila awak tulis dia ada sel-sel dia masuk dalam kepala awak ya. Sebab tu kalau tengok pemimpin-pemimpin yang hebat contohnya Tun Mahathir dia bawa buku dekat kocik dia ya. Kalau apa-apa walaupun awak penuh dengan gadget dan sebagainya awak tulis di buku eh. New accounts ending in the third year. Ha, ni third year pula. Third year ni agak complicated. Kita ada year 1, year 2 and year 3. The new accounting period will be apportioned equally. Equally ni. Okay. The new accounting period will be apportioned equally. Taklah dibahagikan sama rata. Kita gawai ni tak begitu jelas. Nota ni. Bukan tak begitu jelas lah. So, kita akan kukuhkan dengan contoh. Ya. Koperasi Rania Emas normally close its account on 31st December. Tulislah 31st December. And changes the accounting period to... Dan dia nak bertukar kepada apa? 31/1. More than 12 month lah maksudnya. Kalau sehingga 31/12 ialah 12 bulan. Tapi kalau tukar kepada 31/1 dah lebih daripada 12 bulan in the third year. Eh? Tahun ketiga. Apa berlaku kalau tahun ketiga ni? Kita boleh contoh ni. Okey, yang ni senang. Yang ni saya soalan yang paling senang. Repeat same question ya. The previous questions. So kenapa ia dinamakan failure year kat sini? Amira. Empat orang ni mesti kena tanyanya Amira. Kenapa dia tanyakan disebut sebagai failure year? Amira tak ada eh? Ada. Okay. Amira kenapa? So kenapa disebut sebagai failure year pada tempoh 1.1 hingga 31.1. Faisal ke nak tolong? Nazrin ke? Primila? Faisal. Kenapa di dua itu sebagai failure ya, tahun yang gagal. Yang ini awak sebagai peniaga awak ada accounting period. Accounting period awak ialah pada 31 Disember. So kenapa yang tu dianggap gagal? Faizal ada Faizal. Sepatutnya 31, okey betul eh. Sepatutnya ialah pada sepatutnya pada bila? Yang ni kan. Sepatutnya ialah 12 bulan kan? Iaitu bila kalau 12 bulan? Mungkin awak tak perasan ke 1/1/2014 sehingga apa? 31/12/2014. Tetapi kenapa pula sampai 2015 melangkau tahun pula ya? Tapi yang ini yang ini melangkau tahun tapi 12 bulan eh. Yang ini yang sebab kegagalan ni failure ia disebabkan lebih daripada 12 bulan. Okey, itu je jawapannya. Senang kan jawapannya? So, jadi ini pihak income tax eh. Pihak income tax akan cadangan
ataupun kalau ada cadangan oleh DGIR ataupun income tax lah, Inland ataupun LHDN, Lembaga Hasil Dalam Negeri, ya. So kalau kat sini, sebab kenapa ada sampai 4 ni, sebab dia bermula pada berapa, 2000 berapa, dia nak cantik lah, setiap tahun ada 2013 12 bulan, 2014 2014 ialah 7 bulan, 2015 equally, ni maksudnya apa, dibahagikan secara apa, equal ataupun sama rata sama 7 bulan, ataupun sini pun boleh tukar kepada 6 bulan, sini pun boleh tukar pada 7 bulan, ni mungkin boleh tukarlah pada contohnya 6 bulan ni. Kalau 6 bulan ialah apa, 1.1 hingga 31 bulan 6. Okey. Ya, ini 1 bulan 7 hingga so ikutlah, ikut berapa bulan, ya. Contohnya 7 bulan ataupun 6 bulan. Dia mesti sama rata. Dia tak boleh ini sebab dia 13 bulan tau. 7 tambah 6 ialah berapa? 7 tambah 6. So kalau awak tengok sini 12 bulan matching dia ni, ni matching, boleh tak? Ni matching. Tetapi untuk 31 bulan, dia akan bahagikan kepada berapa? Kepada 7 bulan dan 6 bulan. 7 tambah 6 ialah berapa? 13. Okey. Ataupun boleh yang ni awak boleh tukar 6, 7. Tak apalah. Okey. Tapi yang kalau ikut cadangan ni, awak ikutlah. Saya belum ada lagi keputusan dia. So yang ni kita ikut, maksudnya untuk tahun seterusnya ialah lebih daripada yang ni lah. Awak tak boleh buat 6.5 bulan, tak boleh, ya. Awak kena bundarkan, lengkapkan. Jadi ni awak boleh ke tidak? So kita buat sama-sama lah, ya. Kita buat sama-sama ikut sela masa. Ikut sela masa. Okey. Boleh nampak sikit. Okey. Tapi panjang sikitlah saya buat ni. Okey, sini 1.1.2013 akan berakhir pada bila? 31.12.2013. Ini tahun berapa ni? 2013. Lepas tu yang ini akan bermula 1.1.2014 sehingga berapa? 31 akhir bulan 7 2014. Ni 2014. Okey. So 1 akhir bulan 8 2014 akan berakhir pada 31 akhir bulan apa? 31 akhir bulan 1 2015. Okey. Ha ni. Ni 2015. Okey, ini 1 akhir bulan 2 2016 sehingga 31 akhir bulan 1 2016. Ni 2016. So awak tengok, kalau awak tengok dia ada tersusun, nampak,
2013, 2014, 2015, 2016. Yang ini ialah 12 bulan. Okey. Yang seterusnya ini adalah 8 bulan, 7 bulan. Yang ini adalah 6 bulan. Yang ini adalah 12 bulan. Yang ini dinamakan failure year. Ini dinamakan failure year yang awak kena bahagikan kepada tempoh yang sama. Dua tempoh yang sama. Maksudnya sama rata lah ya. Untuk 1 bulan 1, 2014 hingga 31. Kalau 13 bulan awak bagi 2 dapat 6.5 kan. Jadi kita bagi 7 bulan dengan 6 bulan. So kalau awak benda nampak ni awak boleh tak awak lukis sikit? Awak lukis sikit. Awak lukis sikit. Ikut awak punya. Saya bagi masa 5 minit . Lukis sikit. Tak apalah. Awak lukis lah. Kalau silap pun tak apa. Nanti ada dalam nota tu . Nanti awak lukis sikit. Surat.
Dah siap belum? Okay. The accounts are prepared beyond 1 year of assessment. That is year of assessment 2014. Therefore, the DGR will determine the basis period of for the year assessment 2000. Maksudnya sini lebih daripada 12 bulan ataupun berapa bulan sini? 13 bulan, 13 months. So dia akan pihak Gamtek akan menentukanlah tempoh asas bila tempoh dia, walaupun tak cukup 12 bulan tetapi bolehlah follow 13 bulan ni. The county period 1/1/2014 to 31/1/2015 involve 2 years of assessment. The basis period for the years of assessment are determined by dividing the accounting period into 2 periods, 7 months for the year of assessment 2014 and 6 months. So 13 bulan bagi 2, 6.5, so 7 dengan 3. When there is an even division of the basis period for the 2 years of assessment, any fraction of a month should be treated as falling in the first basis period. Okay, awak tambah lebihkan dululah. Daripada 13 tu, contohnya awak bagi 2 dulu. 13 bagi 2 ialah berapa? 6.5. So awak pecah kepada 7 dan 6. Ya, dia tak boleh 6.5 months eh. So 7 month for the first and then next is 6 month. Dan seterusnya, where new accounts are prepared for less than 12 months. Yang ni tadi lebih daripada 13 bulan. Awak bagi 2. Okay. Untuk tahun tersebut. Tetapi kalau Ahmad Albab PLT normally close its account on 31st December each year and changes the accounting period to 30th of April less than 12 months. Yang ini ialah berkaitan dengan new changes lah, accounting dates. Okay. Dia buat pada gini tau. Close pada 1 bulan. 1/1 sehingga apa? 31 Disember. Tetapi ni setahun, tapi dia buat kat sini 30 April pula. So maksudnya kurang daripada less than 12 months in the following year lah ya. In the next year, following year. Okay, kita nak nampak, kita contoh yang ni.
Yang ni memang cukup first year. And then next year tu dia ada problem sikit. Dia nak tutup pada ni 34. Jadi yang ni dinamakan failure year, tak cukup apa. Kenapa dinamakan failure year ni? Amira, kenapa tak cukup dinamakan failure year? Ataupun Primela, cuba jawab. Kenapa dinamakan failure ya? Sebab apa? Tak cukup 12 bulan. Tapi yang ni cukup pula. Yang ni dinamakan failure ya. Kita nak tahu ini tahun berapa? Ya, assessment 2014 ke 2015, mana satu? So 2014 berapa, mana? 2015 mana? Ya, assessment dia. So yang ni, yang ni yang dicadangkan. Kalau ia melibatkan kurang 12 bulan, senang, tak payah bagi 2 ingat tulis sikit. Kalau kurang 12 bulan, kurang 12 bulan, tak perlu bagi 2. Itu je. Jadi senanglah. Sini 2014, sini 2015. Lepas tu awak just tiru sajalah. Sebab ni 12 bulan dah balik, kembali kepada 12 bulan. Walaupun ni agak sebagai failure ya, so pihak Caltech menerimanya. Okay, senang kan? Nanti tak apa, nanti saya akan beri contoh soalan. Okay, kita buat sama-sama ya. The failure year is 2014. The Caltech inland revenue, inland revenue ataupun apa, Hail HDN, will determine the basis period for the year of assessment 2014 and 2015. Although the accounting period for the failure year is less than 12 months, that period would be accepted as the basis period for the assessment 2015 year are close 2014. Sebab awak tengok kat sini, sini ya, kalau nak lebih kukuhkan lagi, sini 2014, 200 sampai ini pun 2014. Okay, so ni 2015, ini pun 2015, yang ni 2013, yang ni 2013. Nampak cantik kan? Walaupun period dia kurang daripada 12 months, tetapi kalau kat sini atas tadi lebih 12 bulan, so ni pun nampak cantik lah. Sebab awak tak tahu, sini 2013, sini pun 2013, 2014, 15, 16. So tengok case by case, right? Basis period dengan year of assessment. Ini accounting period. Accounting period, awak tulis sikit. Accounting period, siapa yang buat accounting period ni? Ialah businessman, peniaga lah. Yang ni income tax LHD, DN, peniaga buat account dia. So LHDN akan mentaksir, akan orang kata mentaksir mengikut tahun 2013, 14 dan 15. Jadi lengkap lah ya. Setiap tahun ada, tapi walaupun tak cukup bulan, yang atas tu terlebih bulan, tetapi tiap-tiap tahun tu ada ditaksirkan. Okay, kita nak, alhamdulillah, kita nak dekat habis ni. New account, accounts ending in the summer year, same year, okay? Same year. The new accounting period will be added with the following accounting period to be the basis period. Yang ni, nanti awak lebih faham bila ada contoh ya. Bumi Senang Sdn Bhd normally close its account 28 February. Awak kena ingat February lah habis. Bukan 31 Februari eh. Tak. Nak tengok dalam kalender awak, bulan Februari lah kita akan berakhir pada 28 February. Each year, every year, right? 28 hari bulan
2. And changes the accounting period to ter... So 28.2 dia nak tukar tak cantik, dia nak tukar kepada 31 Februari. Disember. Biasanya orang bulan 2 ni tutup, tapi dia nak tutup 31 Disember macam mana cara je? To less than 12 months. Ini lebih contohnya, senang contoh. Ni soalan yang sama lagi. Okey. Ni 2014. Sini kan 2014. Tengok pada tarikh tu lah. Tapi kat sini kenapa jadi failure je? Primela ada situ tak? Primela Amira? Ke semua dah tak ada lah? Kenapa disebut ni? Hello, Amira. Semua tak jawab ni Faisal? Tunjukkan muka boleh tak webcam ni? Nazrin. Oh, Nazrin pun senang duduk mana Putra. Saya. Ah, okey Amira. Ah, bagus. Tepat ya Amira. Bagus. Kurang daripada 12 bulan. Pandai Mira ya. Jadi awak dah faham. Sebenarnya rally. Rally sebenarnya benda ni susah. Nampak senang. Saya dulu belajar. Saya ingat saya belajar. Saya pun tak faham. Sebab tu saya berusaha untuk memahamkan awak. So kalau awak dah jawab tu maksudnya awak faham lah ya. Alhamdulillah. Alright. Betul saya ingat. Saya ingat sangat masa tu. Kelas ramai tau. Kelas untuk subjek teks ni ramai seluruh kelas ni. Dalam 120 orang. Saya duduk belakang sekali. Sedih tu lah. Sebab ikut kawan kan. Memang hari-hari duduk belakang lah. Lepas dah penuh dengan perempuan semua kan. So, saya tak faham apa pun ya. So saya tak nak pelajar pun macam gitu juga dulu dekat tapi saya bawa, saya akan ada study group. Tu saya faham lepas tu ya. Tapi kalau boleh kat kelas ni saya tak nak lah awak tak faham. Dia awak salahkan saya pula ya. Okey. Jadi awak tengok 2014 awak nak cantikkan awak ni sebagai income tax tau. Awak ni sebagai income tax LHDN. So awak nak cantikkan ni 12, 10, 12, 12. Ni cantik lah 12, 12. Ni apa nak jadi ni? Kita mesti ada 2014.
2015 dan 2016. Apa jadi yang ni? Jadi fiat income tax untuk memudahkan peniaga dan memudahkan dia juga, setiap tahun mesti kena ada. Tetapi lebih 12 bulan pun tak apalah ya. Tetapi yang ini mesti, next year mesti 12 bulan balik ya. Yang ini maksudnya 2015 ini, 2015, 2016, 2016, 2014, 2014. Walaupun sini ialah bukannya 2015, tetapi basis period dia boleh menjangkau lebih daripada 12 bulan, tetapi mengikut tak tahu tak siapa 2015. Eh, tetapi tahunnya masih tak ada yang kurang, eh, tak ada yang lebih. Kalau macam ini, macam asal dia cadangkan, peniaga cadangkan kepada 4 counting period. Tapi untuk LGDN dia ringkaskan kepada 3 sebab nak merangkumi tahun 2014, 2015 dan 2016. Ini yang segala orang kata soalan yang mungkin akan keluar yang susah lah, dan nampak senang tapi susah. So kalau boleh, saya mohon awak ni, awak salin boleh tak ni? Salin dulu sekejap. 10 minit awak salin. Awak salin. Awak salin. Okay. Okay. Right. 10 minit. Pukul 12. Pukul 12. Kita sambung balik. Awak, yang ni awak salin. Contoh 5 ni. Okay. Contoh 5, awak salin walaupun dah ada dalam nota, awak salin. Yang ni kalau awak boleh faham betul, so awak akan faham yang sebelum-sebelum ni. Okay.
nanti takut awak dia pergi kat awak tu, nanti awak pula kena jawab juga. Orang cik kat awak pula kan. Eh tapi yang kau punya gaji apa naik kan? Bagi sorry. Tutup kawan je lah. Awak pergi aku. Awak kawan ni makan. Tapi lupa awak kawan lah. Awak lupa kawan. Kesia. Awak ha. Dia dah masuk dalam meeting nama kawan untuk marketing tu. Awak apa tu kali ni mentas ke awak tak pernah ni mentas ya. Ha. Tutup eh. You know it. Belum jumpa kiamat lagi. Akhirat ni kat kubur lagi. Oh ya. Tak apa. Nak buat kita hari pun tak apa. Oh sini. Tenang. Gumit lah. Nah, tak adalah maksudnya kecoh lah kan. Lewat. Jadi gumit kalau berlewan nanti, nanti ramai lah. Nak bertanding susah lah kawan ni. Agak-agak orang lah. Eh ada agak-agak ramai cakap kan. Tutup mikrofon dia. Ada boleh tau. Gumit boleh tutup mikrofon. Biar cakap aku eh. Dia orang ni cakap je pandai eh. Ha? Telepon tak angkat eh. Telepon tak angkat. Tak apa kawan belanja. Awak makan nanti. Kawan seronok tu belanja. Kita berdua. Kawan tak boleh lah. Dia si. Telepon tu. Ya Allah. Habis kau orang nak jalan lagi-lagi. Nanti kau orang nak jalan lagi-lagi. Nanti nanti
Okey, kita sambung sikit. Eh? Kita ada masa lagi. The failure year is 2015. So, ni failure gagal pada tahun 2015. The year will determine the basis period for the year of 2015 and 2016. So awak 2014 ni awak tahu tau year assessment dia. Cuma 2015 dan 2016 dia tak tahu. So 2015 tu yang dianggap sebagai failure year oleh LHDN eh. Jadi yang ni, ini penerangan lah kepada yang ni. Will be combined and taken as the basis of the 2015. Yeah. Oh, dah habis alhamdulillah. Okay. Okay, kalau dah habis,